Lebih ribuan anak-anak kecil di Sabah terhimpit dalam kehidupan serba kekurangan serta berdepan dengan pelbagai perkara negatif. Menyedari hakikat ini, Mukmin Nantang bersama 15 rakan-rakannya yang terdiri daripada golongan mahasiswa terpanggil membantu kanak-kanak ini dengan menubuhkan sekolah alternatif di bawah organisasi bernama Borneo Comrade. Mula bergerak sebagai gerakan mahasiswa 6 tahun lalu, dia kini sudah mempunyai 4 cawangan sekolah alternatif di kebanyakan daerah utama di Sabah, iaitu di Teluk Layang, Suang Parai, Sempurna dan Tawau. Selain itu, mereka juga mewujudkan sekolah pemulihan bertujuan memberi kesedaran kepada kanak-kanak yang terjebak dengan masalah sosial. Sebilangan kanak-kanak yang memasuki sekolah ini dilabel sebagai anak tanpa negara atau anak stateless kerana tidak mempunyai dokumen kelahiran dan kerakyatan yang sah. Namun, ini tidak menghalang Mukmin berkongsi ilmu kerana baginya mereka perlu diberi peluang dan menerima pendidikan sama seperti kanak-kanak yang lain. Reina. Ya. Tanda terpanggil Husna pula. Reina. Okey, kita memang perlukan nasi, perlukan semua tu. Tapi ada lagi yang menjadi asas penting zaman sekarang ni. Pendidikan dan Betul. akses kepada teknologi. Dan yang pastinya kita terus nak bawakan pemerhatian penonton untuk bersama dengan saudara Mukmin Nantang secara atas talian. Katanya sekarang ni lokasi di Sempurna Sabah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mukmin, pengasas Borneo Comrade ya. Tahniah pada anda, anak muda yang berjiwa besar untuk membantu masyarakat. Jadi kalau ikutkan, mungkin Mukmin sendiri berbesar dalam keadaan situasi berjuang ya. Ada nampak mungkin kekurangan ke, anda terpanggil untuk menjayakannya. Tinggal sekarang saja anda semakin dewasa, semakin matang untuk melaksanakannya. Mungkin cerita sikit bagaimana tergerak hati untuk menjadikan Borneo Comrade ini sebagai satu realiti. Mukmin, silakan. Okey, hai. Sebenarnya saya membesar dengan keadaan di sekeliling rumah saya itu ada anak-anak yang tidak pergi sekolah, anak-anak yang terjerat dalam putaran ganas kemiskinan. Jadi daripada kecil sebenarnya pemikiran saya bergolak melihat kenapa ada anak-anak tidak bersekolah, kenapa ada anak-anak pergi minta-minta sedekah, anak-anak terjebak dengan masalah-masalah sosial. Jadi sebenarnya daripada kecil saya membina pemikiran saya, dan saya sebenarnya anak yang istimewa, anak yang lahir, ada dokumen, anak yang boleh pergi ke universiti, dan di universiti sebenarnya saya banyak berbincang dengan saya punya pensyarah-pensyarah, dengan kawan-kawan mahasiswa. Kenapa masih ramai ribuan anak-anak tidak bersekolah di luar sana? Jadi saya mengambil inisiatif bersama teman-teman mahasiswa saya fikir setiap kanak-kanak dia tidak minta dilahirkan seperti apa. Jadi mereka lahir sebegitu dan kita harus memberikan hak mereka, sekurang-kurangnya hak sebagai manusia itu untuk mendapat pendidikan. Dan saya tidak dapat membayangkan kalau saya dilahirkan tanpa pendidikan, apakah saya sekarang? Saya tidak mampu masuk universiti, saya tidak mampu melihat masa depan. Itulah pentingnya kenapa saya membuka sekolah alternatif untuk semua kanak-kanak yang tidak ada dokumen. Pendidikan sebagai tunjang untuk masa depan anak-anak ya. Tapi kalau boleh dikongsikanlah tentang suasana pembelajaran dan pengajaran di sekolah alternatif ini, Mukmin? Ya, kami di sekolah alternatif, anak-anak kami, pertama kami ada pendidikan dasar. Pendidikan dasar ni kita mau menyelesaikan masalah buta huruf, mengira. Jadi kita berikan mereka literasi, numerasi. Selepas itu kita ajar mereka tentang kepercayaan, teologi, agama, dan belajar mereka tentang pemikiran, falsafah, selain seni, sastra. Dan kita juga bila mereka semakin dewasa, kita mengajar mereka kemahiran hidup. Bagaimana mereka tahu tentang apakah yang dijalankan di kehidupan mereka di masa akan datang. Kita ajarkan mereka kemahiran pertukangan, menjahit, mencetak baju, kita ajar mereka tentang craft, dan bagaimana mau mempertahankan kebudayaan mereka supaya mereka ada jati diri dan mereka boleh terus hidup dengan baik di masa akan datang, tidak terjebak dengan masalah-masalah sosial. Ya. Baik, jadi kita memang semua orang impikan tempat untuk belajar, tempat untuk kita mengajar. Tapi macam mana untuk mencipta konsistensi? Bermaksud ada orang yang sentiasa memantau di situ ya. So belajar ini diperlukan kepada kesinambungan. Mungkin dah dapat ilmu ni, kena ada lagi. Bermaksud dari segi kewangan pun kena ada berterusan. Dari segi macam-macam faktor lah. Anak-anak ni kan mereka suka bermain, kemudian suasana yang menarik, yang ada upgrade warna-warni. Macam mana peningkatan dapat dibuat sehari ke sehari demi kebaikan yang berterusan tu?
Ya, betul. Jadi pertama inisiatif ini kita ambil ketika tahun 2015-2016. Ketika itu saya masih lagi belajar di universiti sebenarnya bersama teman-teman saya. Jadi kita pergi waktu cuti semester, cuti hujung minggu. Jadi waktu itu kita gunakan perbelanjaan diri kita sendiri. Kawan-kawan yang mau membuat inisiatif, kita pergi ke tempat-tempat ini untuk memberi pendidikan. Tapi satu ketika saya berfikir kalau hal ini tidak dibuat secara konsisten, bermakna perkara ini dibuat sekadar-kadar, dibuat sekadar suka dan rela. Bila kita sudi, bila kita rela, kita buat. Sedangkan hal ini sebenarnya bukan tentang suka dan rela sahaja. Dia tentang perjuangan keadilan. Kanak-kanak ini harus mendapat keadilannya sebagai manusia. Jadi apa yang saya buat adalah ketika saya graduasi, saya pergi ke sebuah kampung, perkampungan atas air di Semporna. Saya tinggal di kampung itu. Saya tinggal dan saya ajak kawan-kawan saya tinggal di kampung-kampung yang lain. Jadi kami ada lantik bahagian pengurusan untuk mencari dana supaya kita boleh bayar kita punya aktivis-aktivis ini untuk buat kerja-kerja ini secara konsisten. Jadi aktivis-aktivis ini kalau dia tidak dibayar secara konsisten, kemungkinan kita graduan, kita pun ada keluarga dan sebagainya. Mungkin kita terpaksa kerja lain dan sebagainya. Jadi bila kita duduk di dalam kampung, kita tahu kita bulan-bulan kita boleh dibayar sebagai aktivis. Ya berjuang memang kita berjuang, tetapi semua orang mau hidup. Jadi apa yang kita boleh buat di sana, kita boleh buat pembacaan, kita boleh buat penelitian, dan kita boleh kembangkan lagi ilmu-ilmu untuk anak-anak di masa akan datang. Ya. Ini memang semangat yang kita mahukan sebenarnya, Mukmin. Apatah lagi berada dalam bulan kebangsaan ini. Pastinya kita difahamkan Mukmin merupakan bekas mahasiswa seni dan bersama dengan rakan-rakan yang lain bagaimana melihatkan kepada kerjasama yang dilaksanakan ini. Apa antara aktiviti-aktiviti terkini ataupun yang bakal direncanakan? Okey, jadi di beberapa kampung yang kami buat, jadi kawan-kawan aktivis kami ini, kami tinggal di kampung-kampung itu, mengabdikan diri kami di dalam kampung-kampung bersama, membangun bersama. Kami tidak menjadi orang luar yang membangun cita-cita dari luar, tetapi membangun bersama orang kampung. Jadi di Kota Kinabalu, di Teluk Layang, kami sedang memperbaiki pusat tadahan air di sebuah kampung supaya mereka mendapat air yang bersih. Ada juga kami membuat bagaimana memasukkan tenaga elektrik di dalam sebuah kampung, dan di Semporna sekarang kami banyak buat kelas-kelas pertukangan DIY. Selain itu kita mengajak lebih ramai anak muda terlibat untuk membuat kelas pemulihan. Kelas pemulihan ini sebenarnya untuk anak-anak yang terdedah dengan masalah sosial. Jadi di Sabah ini, terutamanya di Semporna ini, ada anak-anak bermula 5 tahun sudah menghidup GAM secara terang-terangan. Jadi ini satu benda yang tragis sebenarnya. Jadi kita bawa anak-anak muda masuk ke dalam kampung dan kita buatkan mereka program yang konsisten, jangka masa panjang supaya anak-anak ini boleh dipulihkan. Ya. Jadi macam mana sebagai aktivis pun kena kuat mental ya, supaya nanti tak ada yang menangis, tak ada yang tertinggal hatinya. Perlu kuat mental, spiritual. Sebab kadang kita nak membantu, kita pun menangis, kita pun tak kuat. Macam mana nak bantu orang yang lemah kan? Macam mana anda sentiasa menguatkan dengan anggota yang lain supaya kita ni berjuang teguh dan memperkayakan diri dengan ilmu untuk membantu masyarakat kembali. Ya, Mukmin. Ya. Jadi ini hal yang paling penting lah sekarang. Sekarang pun kita faham tentang masalah kesihatan mental sangat meluas dan sebagainya. Dan kita tidak mahu kita aktivis lamangan ini tertekan lah dengan kerja-kerjanya. Jadi apa yang kami selalu buat adalah kami selalu tidak membiarkan aktivis kami itu bersorangan. Kami ada sesi-sesi bercerita, bersoal jawab dengan kawan-kawan. Ada masanya kami minta kawan-kawan keluar, berkumpul di satu tempat, dan kami membuat aktiviti bonding dan sebagainya. Bahkan benda-benda mungkin simple, pergi makan-makan, pergi berkela, pergi berkemah, membaca buku bersama-sama, pergi nonton wayang bersama-sama. Walaupun tidak di Pawagak, tapi kita boleh pasang apa-apa di Netflix kah, kita tengok wayang sama-sama. Jadi benda-benda begini juga sebenarnya mampu memberi terapi kepada kawan-kawan kita, dan kita boleh terus bergerak dengan konsisten di dalam komuniti. InsyaAllah. Okay. Semoga aura positif yang dibawakan oleh Mukmin pagi ini memberi inspirasi kepada pemuda-pemudi yang lain. Terima kasih, Mukmin. Ya, terima kasih. Okey, itu dia Mukmin Nantang, pengasas Borneo Comrade yang membantu anak yang terjejas ya. Saya pun sedih bila mana tadi diberitahu 5 tahun
terjebak dengan hidugam. Jadi mereka ni memerlukan ilmu, bimbang nanti yang rosak bukan hanya kesihatan tapi juga nanti masa depan. Betul. Semoga ada cahaya lebih ramai seperti Mukmin yang membantu komuniti yang perlukan tangan, yang perlukan dana untuk mereka terus melangkah maju. Baik, kita nak berehat seketika.